الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا أرحم الراحمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم آمين يا رب العالمين Apa سيدنا sidang penutup sekalian? Selamat pagi. Good morning. Sabahul khair. Diucapkan kepada sidang penonton setia rancangan World Bicara Agama nombor 1 di Malaysia. Tak lain tak bukan. Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru alhamdulillah pertama-tamanya sama-sama lah kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah serta kurnianya Allah Subhanahu wa taala masih lagi memanjangkan usia kita satu hari lagi tak lain tak bukan untuk kita melaksanakan setiap amanah dan juga tanggungjawab yang telah pun diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam Agar ianya menjadi salah satu cara menjadi saksi kita bila mana kita berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala di negara yang kekal abadi negara akhirat kala Insya Allah. Jadi sedang betul sekalian, Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam uh, edisi uh, 24 Julai 2021 bersamaan 14 Zulhijjah 1442 Hijriah hari Sabtu. Mudah-mudahan pertemuan kita pada pagi Sabtu yang penuh barakah ini Allah Subhanahu taala melimpahkan rezeki yang melimpah ruah buat kita bersama. Amin rabbal alamin. Sidang majlis sekalian seperti biasa pada pagi ini kita akan bawa topik-topik yang cukup menarik untuk sama-sama kita bincangkan. Namun sebelum tu, ayo sama-sama kita lihat terlebih dahulu statistik terkini penularan kes pandemik COVID-19 di Malaysia sehingga semalam 23 Julai 2021 Terdapatnya pertambahan kes baru uh, sebanyak 15,573 kes. Ini menjadikan jumlah uh, ataupun ini menjadi uh, uh, kes ataupun uh, pertambahan kes yang tertinggi di Malaysia setakat ini. Dan sebanyak 15,541 daripadanya merupakan universan kes daripada kes tempatan. Dan ini menjadikan jumlah kes aktif dan kebunjungan kita di Malaysia sebanyak 147,386 kes dan duka cita dimaklumkan terdapatnya pertambahan kes kematian baru sebanyak 144 kes yang menyumbang kepada jumlah keseluruhan kes kematian di Malaysia sebanyak 7,700 18 kes. Jadi sila menurut sekalian, ayo sama-sama kita terus patuhi SOP. Mudah-mudahan satu hari nanti tak mustahil Allah Subhanahu Wa Taala akan hilangkan dan lenyapkan COVID-19 ini daripada bumi Malaysia ini khususnya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Silap menurut sekalian, pada pagi ini insyaallah kita akan meneruskan lagi kesinambungan perbincangan kita pada semalam iaitu berkaitan dengan surah Az-Zukhruf. Ayat 72 hingga 75 meneruskan lagi silibus tafsir dan taranum kita dan pada pagi ini seperti biasa sekiranya semalam bersama dengan saya sama juga pada pagi ini ahli panel kita juga adalah insan yang sama juga yang digelar, digelar sebagai cak juga. Iaitu yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Muhammad Rozi Muhammad Reja Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Ustaz sihat dalam pagi ni? Alhamdulillah Asyukurulillah Alhamdulillah. Jadi sentiasa kakak handsome dan cute pada pagi ni Al-Fadhil Al kita Allah. Alhamdulillah. Jadi sedang betul sekalian seperti biasa Ada sebarang persoalan yang ingin diajukan kepada kami Berkaitan dengan topik perbincangan kita pada pagi ini Surah Az-Zukhruf ayat 72 hingga 75 boleh untuk menghubungi mesej terus di talian 03 7726 1603 ataupun boleh terus meneru, menerusi laman media sosial rasmi kami di Facebook tanya lah ustaz TV3 insyaallah soalan-soalan yang terbaik soalan-soalan yang menarik kita akan tanya akan dan ajukan kepada yang berbahagia al-fadhi ustaz kita untuk sama-sama kita mendapatkan jawapannya insyaallah. Jadi seperti biasalah sidang majlis sekalian bila mana kita memasuki selipar tafsir dan taranum ini sebagai pendahuluan dan permulaan awalnya inilah sama-sama kita dengarkan sedikit halwa telinga bacaan ayat-ayat suci al-Quran daripada surah az-zukhruf ini daripada yang berbahagia al-fadhi ustaz kita. Jadi ustaz pada pagi ini apakah di antara uh, taranum yang ustaz akan gunakan? InsyaAllah pagi ini kita akan mulakan dengan bayati. Selepas itu uh, jiharkah. Selepas itu kita tutup dengan sikah insyaAllah. InsyaAllah. Jadi tak membuang masa lagi sedang menonton sekalian. Ayuh sama-sama kita dengarkan bacaan lantunan suara bacaan daripada ayat 72 hingga 75 daripada surah az-zukhruf daripada al-fadil yang berbagi usia kita silakan ustaz أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الجنة التي أورثتموها وتلك الجنة التي لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إِنَّ الْمُجْرِمِينَ فِي عَذَابِ wa dha qonna azim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim surah Az-Zukhruf surah yang ke-43 ayat yang ke-72 dan itulah dia syurga yang telah diwariskan dia untuk kamu dari sebab apa yang telah kamu amalkan untuk kamu di dalamnya. Buah-buahan yang banyak. Yang daripadanya kamu akan makan. Sesungguh-sungguhnya orang-orang yang durhaka. Di dalam azab jahannamlah mereka. Dan mereka akan kekal di dalamnya. Tidak akan diringankan daripada mereka dan mereka di dalamnya berputus asa. Benarlah firman Allah yang Maha Agung. Hmm. Hadirin rahimakumullah, apabila kita membacakan ayat ini tadi hmm. untuk diri kita dan untuk semua. Kisah syurga dan neraka disusun oleh Allah Subhanahu wa taala dan dihimpunkan cantik kedudukannya. Dua cerita tentang syurga dan dua ayat cerita tentang neraka Allah Subhanahu wa taala. Perlu kita ingat bersama dengan kesusahan ada kesenangan. Bersama dengan kesenangan kita diuji dengan kesusahan. Bersama dengan ada ujian iaitu ibtila ya, mahupun penalty ataupun punishment ataupun denda ataupun azab ataupun apa sahaja yang disebut sebagai balak hadir bersamanya dengan perkataan ni'mah. Sebab itu berhati-hati dalam bahasa Arab. Dia bertukar huruf, bertukar makna. Ni'mah artinya kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan niqmah artinya balak dan bencana. Semua atas pilihan kita. Kerana itu Allah telah menyatakan wa hadaina kami telah beri petunjuk kepada mereka untuk mereka memilih di antara dua jalan dan pilihan. Imma syakira dalam ayat yang lain. Imma syakira. Sama ada yang mereka pilih itu adalah jalan orang-orang yang berterima kasih dengan Allah. Wa imma kafura. Atau mereka memilih jalan kekufuran untuk menjadi penderhaka kepada Allah. min zalik. Demikian dahulu mukaddimah insyaAllah. Mudah-mudahan ia membuka perbincangan dan tadabbur yang mendalam untuk seluruh rakyat Malaysia pada hari ini insya-Allah. Insya-Allah. Jadi saudara betul sekalian, terima kasih ustaz di atas Sama. bacaan serta tadi. Jadi saudara betul sekalian, jelas kita telah dimaklumkan kepada ustaz bahawa ayat 72 dan 73 menceritakan tentang nikmat yang bakal kita akan perolehi sekiranya kita menjadi penghuni syurga. Dan ayat 74 dan 75 adalah ayat sekiranya kita adalah seorang penderhaka wa iyyaz Jadi saudara betul sekalian, jadi perbincangan kita pada pagi ini ustaz cukup Fai. menarik itu berkaitan dengan syurga dan neraka. Allah. Jadi sudah semestinya banyak persoalan-persoalan yang menarik yang akan diajukan oleh uh, para penonton kita insyaallah pada pagi ini. Jadi tanpa memulas lagi ustaz, kita narai soalan pertama daripada sahabat Facebook kita iaitu puan Sal Rasik Cici. Assalamualaikum ustaz dan dai. Assalamualaikum warahmatullahi. Ayat yang ke-72 dan katakan lagi kepada mereka inilah syurga yang kamu akan mewarisinya. Bagaimana yang dimaksudkan dapat mewarisi syurga? Dan yang keduanya, adakah seseorang yang dapat masuk syurga itu adalah dengan rahmat Allah? Dan yang ketiganya, adakah dapat masuk syurga itu kerana hasil usaha dari amal soleh kita? Mohon Ustaz kongsikan syukran hashtag biar tahu jangan kira. Dan soalan sama Ustaz, siapa yang dapat daripada seorang kanak-kanak uh, berusia tujuh tahun? kan nak masuk syurga ni sebab rahmat Allah ke sebab kita punya amalan kita. Masya-Allah. allah Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samial alim minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ya mu'allima Ibrahim al-hikmata ya mufahima Sulaimana fahimna, fa fahamhna Sulaiman wa kullan atayna hukman wa 'ilma. وسخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير وكنا فاعلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لسان يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهلي انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم الا تعلوا علي واتوني مسلمين صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين Sengaja kita panjang-panjangkan doa di awal pagi dalam muqaddimah sebelum menjawab soalan agar seluruh rakyat Malaysia diberi kefahaman oleh hmm. Allah Subhanahu wa taala dan dikurniakan keafiatan berpanjangan hinggalah ke syurga dan abadi di sana hmm. insyaallah tabarakallah bismillahirrahmanirrahim menjawab persoalan daripada Salrasi Cikki tadi Cikci ya um, ayat yang ke-72 dia kata bagaimana yang dikatakan mewarisi syurga dan masuk syurga soalan yang kedua dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala atau yang ketiga masuk syurga dengan usaha sendiri hmm. Sebelum kita nak bicara ayat ini, elok kita lihat satu ayat yang Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam suratul anbiya. Suratul anbiya ya surah yang ke-21. Suratul anbiya artinya the prophets, cerita tentang nabi-nabi. Dalam ayat yang ke-105 Allah taala telah menyatakan kepada kita, insya-Allah kita baca dengan uh, maqam ataupun kita baca dengan tarannum. أه, نهوان بلا كتابي نهوان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور <سؤال> من بعد الذكر أن الأرض يرثها ولقد كتبنا في الزبور مِنْ بعد الذِّكْرِ أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. apa kata Allah dan sesungguhnya sesungguh kami telah menetapkan kami telah catatkan kami telah tuliskan di dalam zabur kitab yang kami kurniakan kepada Dawud alaihi salatu daripada sebahagian peringatan bahawa sesungguh-sungguhnya bumi diwarisi oleh hamba-hamba kami yakni yang mewarisi bumi itu ialah hamba-hamba yang baik-baik yang salih yang elok perbuatannya. Jadi tuan-tuan dan perempuan rahimakumullah apabila kita lihat kepada perbincangan berkenaan dengan syurga yang kata diwarisi itu bagaimana ia diwarisi oleh mereka yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala jalla wa ala ya diwarisi oleh mereka yang hidupnya Mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala bermula daripada sampai waktu mukallafnya. Waktu mukallaf itu ialah waktu kewajiban ditanggung oleh dia. Ya, kalau kita belajar hari ini yang disebut sebagai orang yang uh, mukallaf itu, dia balik. pertama dia Muslim, dia aqil, dia balik, ya dan mereka merupakan orang yang tidak boleh tidak menerima amanah tersebut Allah sebutlah yukallifullahu nafsan illa wusaha dalam suratul baqarah ayat yang ke-286 ayat yang terakhir maka mereka di dunia juga disebut oleh Allah dalam suratul anbiya tadi mewarisi bumi dan mereka juga yang mewarisi syurga. syurga. Berbanggalah mereka yang menjadi hamba yang salih ini. Kerana dunia ini juga menjadi milik mereka. Adalah salah kalau orang-orang salih ini meninggalkan dunia. Kerana bijak pandai telah menyebut bahawa Ad-dunia mazra'atul akhirah. Dunia itu adalah ladangnya akhirah. Jika kita tidak bercucuk tanam dengan tanaman yang terbaik dan memastikan bahawa baja pengairan cukup serta ditegah. Alhamdulillah sedang penonton sekalian kembali kita bergabung pada pagi ini di dalam taman-taman syurga yang Allah Subhanahu Wa Taala telah peruntukkan kita di atas dunia iaitu menerusi majlis ilmu dan nah, rancangan tanya lu ustaz biar tahu jangan keliru mudah-mudahan pertemuan kita yang pertama kali di dalam taman-taman syurga ini menjadi pemula dan juga Uh, kesudahan yang baiknya kita akan bersama-sama di dalam syurga yang kekal abadi. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi, saudara-saudara sekalian, kita masih lagi mencangkan topik berkaitan dengan surah Az-Zukhruf ayat 72 hingga 75. Ada sebarang persoalan, ada sebarang kekeliruan yang ingin diajukan kepada kami, kepada yang berbagai ustaz kita. Boleh untuk hubungi kami terus di talian yang tertera di kaca televisyen anda insyaallah soalan soalan yang menarik kita akan ajukan kepada yang baik ustaz untuk sama-sama kita mendapat pencerahan dan juga jawapannya. jadi insyaallah ini sebelum tu sekalian kita nak teruskan lagi perbincangan kita ustaz. Baik. Jadi persoalan pada pun saudara cikci jadi alhamdulillah soalan pertama sudah pun ustaz berikan huraiannya. Yang soalan yang kedua ustaz, soalan yang sama juga pernah ditanyakan kepada saya pada suatu hari. Saya buat satu program motivasi dengan pelajar-pelajar sekolah rendah. Saya. Ditanyakan oleh seorang A pelajar darjah 1 ya. berusia 7 tahun dia bertanya nak masuk ya. syurga ni sebab rahmat dan redha Allah ataupun disebabkan oleh amalan pahala kita ustaz bagaimana ha, ustaz? baik sebelum kita nak pergi jauh bicara berkenaan dengan masuk syurga ni dengan rahmat kan, dengan sebab amalan kita kita lihat dahulu kenapa syurga tu dikata jadi satu warisan kepada orang-orang yang baik-baik ya orang-orang yang bertakwa anbiya dan mursalin kerana apabila telah masuk ke dalam syurga hilanglah segala keinginan kepada benda-benda yang tidak baik fitrah yang sebenarnya ialah berkehendakkan kepada bahagia tanya semua yang sedang menonton ni seantero dunia bukan yang dicari adalah kesengsaraan dan juga yang dicari itu perkara yang membawa kepada kemudaratan tapi yang dicari adalah bahagia dan perkara yang membawa kepada manfaat. Dalam syurga, segala apa yang dahulu menjadi kesusahan telah digantikan oleh Allah SWT dengan kesenangan. Jadi orang yang duduk dalam senang ni tak nak dah susah. Tak nak dah susah. Dan rugilah jika dikurniakan Allah dengan kesenangan, mencari pula benda yang mendatangkan kecelakaan. Kerana itu bila kita doa, Rabbi Yasir kita doa, Ya Allah, permudahkanlah segala urusan wala tu'asir janganlah disusahkan segala urusan ya kemudian kita sambung rabbitammil khairi ya allah sempurnakanlah segala urusan kami itu dengan kebaikan itu satu jawapan yang mudah-mudahan boleh memberikan satu motivasi kepada seluruh yang menonton Ma, ayah adik kakak ni jangan ke mana-mana tonton dan hayati tadabbur Al-Quran Surah Zuhruf pada pagi ini. Hmm. Untuk yang berikutnya. Hmm. Bila ditanya masuk ni dengan rahmat ke dengan amalan. Hmm. Nombor wahid. Hmm. ah ha, hmm. nombor hmm. satu, nombor one dengan izin. Apa yang kita buat di dunia dinilai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Hmm. Mereka yang lakukan dengan ikhlas. They did with sincere dengan izin. Mereka buat dengan penuh tulus maka itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah melihat kepada niat dia. Innamal a'malu binniyat. Itu jelas sungguh-sungguh. Akan tetapi apabila berlaku kerosakan niat, ya, di situlah di mana yang diharapkan adalah rahmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Allah kasihan dengan kita, tetapi ada sebab datangnya kasihan Allah kepada kita. Hamba yang durhaka contoh yang boleh kita sebut hari ini. Dan bila kita nak sebut, kita kena pastikan bahawa jangan ada pula di luar sana yang bersalah sangka. Ada juga yang tegur kita. Ustaz tu sebut Fir'aun tak bagus Ustaz. Dia meninggal lama dah Ustaz. Ustaz sebut Abu Lahab Ustaz. Tak bagus Ustaz. Kesian dah Ustaz. Asyik sampai hari ini kena laknat Ustaz. Benda yang diperintah oleh Allah dan Rasulnya untuk kita laknat. Maka terlaknatlah sampai hari akhirat dan sampai ke neraka sana dan apa yang disuruh kita puji dan disuruh kita sebut dengan kebaikan kekallah kebaikan daripada dunia hingga akhirat dan sampai ke syurga sana maka ingat contoh-contoh seperti mereka yang durhaka Namrud, Firaun, Qarun, Haman, Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah bin Rabi'ah ya dan mereka yang bertopengkan keimanan tetapi hakikatnya kufur hmm. seperti Abdullah bin Ubay bin Salul ketua kumpulan munafiqin di Makkah di di Madinah Munawarah ya mereka bukan orang yang akan memasuki syurga dan tiada rahmat bagi mereka itu kita kena faham jadi nak dapat rahmat ni siapa mereka yang masih ada dalam kalbunya keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala mereka yang mesti ada dalam kehidupannya walau sedikit amal baik dalam bahasa Arab disebut amal salih mereka itu akan dikurniakan rahmat oleh Allah Subhanahu dan makhluk yang hidup di dunia ini senantiasa kerana husnul zan kena ada husnul zan what is the meaning of husnul zan bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyangka Allah Taala itu Tuhan yang maha agung dan zalim kepada hamba-hambanya kerana kalau kita baca sambung pada ayat yang ke-76 dia ada kisah lain pula sebenarnya ya Allah tidak pernah mendzalimi sesiapa pun jadi hadirin <tuh> rahimakumullah ini yang kita mesti tahu dan jangan semata-mata aisu aku haraplah rahmat Allah kita nak usahalah atau muka bumi ini. dah kita ditulis syurga syurga juga ah oh, gitu hmm, itu bukan ajaran ahlu sunnah wal jamaah itu bukan itu satu salah faham yang cukup-cukup sesat jika ada di dalam perbincangan ini pada masyarakat kita mesti kita betulkan maka tonton tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru wallahu a'la InsyaAllah Jadi sedap betul sekalian itu adalah di antara penilaian bahawa sebenarnya kita nak masuk Allah pandang kedua-duanya. Amalan ya. kita Allah pandang dan juga rahmat Allah itu juga yang akan menjadi penjamin kita untuk menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala Amin Jadi sedap betul, betul sekalian. Jadi ustaz, kita teruskan lagi ustaz? Ah ya. kita nak berhenti berehat sebentar ustaz. Ah ya, kita akan kembali kita untuk pertanyaan berikutnya. Kita nak uh, tangguh sebentar. Jadi jangan mana sedap betul, betul sekalian. Teruskan kekal bersama kamera Rancangan tanya ustaz biar tahu. Jangan keliru kembali sebentar sahaja lagi. Baiklah, betul sekalian kembali kita bertemu pada pagi ini dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru membincangkan topik berkaitan dengan surah Az-Zukhruf ayat 72 hingga ayat 75. Sebenarnya kita pun dah semakin ke penghujung sebenarnya surah Az-Zukhruf ni. Sebenarnya banyak kisah-kisah yang menarik yang Allah ceritakan kepada kita khususnya berkaitan dengan ni'mat syurga dan juga azab neraka. Mudah-mudahan ianya menjadi panduan dan juga pengajaran buat kita bersama untuk mempersiapkan diri kita semenjak lagi kita berada di dunia, semenjak lagi kita masih lagi bernafas ni, mudah-mudahan bila mana kita sudah tiada di dunia ini, ada amalan dan juga bekalan yang kita boleh bawa untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita dapat merasakan ni'mat berada di dalam syurga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. InsyaAllah. Jadi, selamat tu sekalian. Ada sebarang persoalan yang ingin diajukan kepada kami seperti biasa. Boleh untuk hubungi kami terus di talian yang tertera di kaca televisyen anda. Jadi, insyaAllah, Ustaz. Kita yeah. nak beralih persoalan yang berikutnya, Ustaz. Daripada sahabat kita, hmm. Tuan Romli Ali. Assalamualaikum, Ustaz dan Da'i yang dihormati. Wa'alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga dalam rahmat Allah. Amin, Ya Rabbal Alamin. Pada ayat yang ke-72. Dan itulah syurga yang diwarisinya kepada kamu... ...disebabkan amal-amal yang dahulu kamu kerjakan. Soalan saya... Adakah ayat ini menceritakan tentang mereka yang ketika di dunia sentiasa mentaati dan mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenarnya yang tidak ada sikit pun sifat syirik biarpun ianya syirik khafi dan tauhidnya juga tauhid khaliqiyah serta tauhid rububiyah. Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih Hashtag biar tahu jangan keliru. Jadi ustaz, sedikit soalan tambahan ustaz. Saya. Allah menggunakan perkataan di dalam ayat 72 ni Allah menggunakan perkataan uh, kalimah kalimah uristumuha dimasukkan diwariskan. Jadi yeah. kalau kita lihat ustaz kalau dalam uh, muamalat sebagai contoh ataupun uh, fiqh mawaris. Yeah. Warisan ni bermaksud harta yang kita sudah pemiliki. yang akan diwariskan kepada orang lain. Yeah. Adakah bermaksud di sini syurga itu telah pun disediakan kepada kita dan kita ni dah memang dah menjadi milik kita syurga tersebut ustaz. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ada soalan daripada tuan Ramli Ali dan juga soalan daripada dai Luqman sendiri secara tak rasminya dan rasminya jadi lima soalan. Insya-Allah. Jika kita melihat kepada pernyataan sebelum soalan itu adalah al-Quran. Kemudian datang soalan daripada saudara Ramli tadi dan datang satu pernyataan dalam bentuk persoalan. Jawapan saya ialah ya. Kenapa ya? syurga itu disediakan bagi mereka yang tidak derhaka kepada Allah. Kerana derhaka kepada Allah tempat kembalinya ke neraka, bukan di dalam syurga. Sebab itu bila kita beribadah pada Allah sama ada khusus ataupun umum, ya. Sekarang ni ibadah apa sekarang ni menuntut ilmu ni, ibadah khusus. Orang selalu lupa. Orang ingat khusus tu hanya solat eh, ya, puasa, zakat, haji dan didahului dengan syahadatain. Sebenarnya tidak akan terhasil diterima Allah lima daripada syariat tersebut melainkan kena datang dengan ilmu. Ya, sebab itu Allah bertanya, "Qul katakan olehmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam, hal yastawi alladhina ya'lamun?" Adakah sama orang-orang yang mengetahui walladzina la ya'lamu ya dan orang-orang yang tidak mengetahui jawapannya ialah tidak sama maka ilmu tersebut memberikan kepada kita panduan kerana itulah hidayah pertama Allah Subhanahu wa taala kepada kita ialah akal jangan sekali-kali kita sebut tak sampai hidayah lagi tak sampai suru lagi macam-macam alasan yang manusia beri nak menyalahkan Allah sedangkan Allah bertanya berkali-kali ya afala yaqilun afala taqilun dan pelbagai lagi persoalan merujuk kepada menggunakan akal bagi memahami tujuan kehidupan dan dari mana nak ke mana bila kita sebut daripada nak ke mana itu datang pula jawapan kepada pertanyaan dai Luqman atau Cak tadi Allah menggunakan wazan urithumuha kalau kita baca dalam bahasa Inggeris ya cantik makna dia and that is the paradise which you are made to inherit for what you use do to, to do eh jadi dunia ini sebenarnya satu tempat persinggahan itu kita kata dari mana di mana dan nak ke mana adam alaihi salatu wasalam jelas Allah sebut dalam surah al-baqarah inni ja'ilun fil ardi khalifah sungguh-sungguh aku telah jadikan untuk Dunia itu satu orang yang akan mentadbir, ambil alih ganti kuasa diberi oleh Allah, engkau tadbir dunia. Terima amanah, tadbir dunia. Tetapi sebelum sampai ke dunia, Adam alaihissalatu wassalam ditunjukkan segala nikmat yang dia akan perolehi jika di dunia ditadbir dengan baik. Jadi dunia ini tempat ujian. Tempat ujian maka bila berada dalam syurga Nabi Allah Adam alaihi salatu wasalam telah melihat segala nikmatnya ya telah melihat nikmatnya itu ialah nikmat Allah Subhanahu wa taala dia akan perolehi gitu gini dan sebagainya masyaallah tabarakallah dan apabila diutuskan ke dunia ya Adam alaihi salatu menceritakan kepada keturunannya his descendants ya anak-anak cucu cicitnya bahawa kita ke sini hanya sementara. Ha? Sebab itu urid tu muha itu ialah aku dah sediakan dah akhirat ni nanti kamu akan masuk balik dalam syurga. Ya. Hanya awal ini aku nak kamu berada di dunia kerana aku nak jadikan kamu pentadbir dunia. Aku nak uji kamu. Disebut dalam suratul mulk yang kita baca selalu tiap-tiap malam siang 30 ayat yang disuruh kita baca ya dan menjadi pembela kita di dalam barzakh nanti disebut liya ayyukum ahsanu amala aku jadikan kematian kenapa kenapa disebut kematian dulu kerana selepas kematian itu akan ada kehidupan yang baqa kehidupan yang disebut kekal sebab itu disebut ya khalidun ya mereka itu kekal di mana di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala Wallahu Ala. Insya-Allah. Jadi ustaz penjelasan ustaz itu menceritakan kepada kita sebenarnya memang syurga tu sudah pun menjadi milik kita. Ya, disediakan milik kita dan disediakan kepada kita. Jadi menyebabkan kita tu fikir balik ustaz, sebenarnya apa gunanya hartanya banyak kalau kita kedekut? Ya. Apa gunanya kesihatan yang berpanjangan Namun kita bermalasan dalam beribadah kepada Allah SWT. Jadi kita putus sekalian. Mudah-mudahan yang memberikan satu suntikan. Kesedaran dan juga kisahkan buat kita bersama. Amin. Agar kita jadikan apa yang kita ada. Dan kita perolehi di dunia ini. Sebagai cara dan juga wasilah. Untuk kita mendapatkan syurga. Yang kekal abadi. InsyaAllah. Amin. alamin. InsyaAllah Ustaz. Kita balik dengan persoalan berikutnya Ustaz. Daripada uh, Facebook. Daripada Alshal. Assalamualaikum Ustaz Enda'im. Wassalamualaikum Warahmatullahi Merujuk kepada ayat yang ke-73 untuk kamu di dalamnya berbagai jenis buah-buahan. Soalannya, adakah nikmat buah-buahan di syurga itu tidak bermusim seperti di dunia? Dan jika di dunia ada yang tidak makan durian, tetapi di syurga kesemua buah-buahan boleh dimakan. Seberapa banyak yang diinginkan tanpa rasa jemu dan ianya merupakan balasan nikmat syurga bagi mereka yang bertakwa kepada Allah untuk dinikmati. Mohon Ustaz jelaskan. Terima kasih. Hashtag biar tahu. Jangan kira satu soalan dari pecinta durian Ustaz. Silakan Ustaz. Baik, sebelum nak pergi jauh, saya nak rakamkan jutaan terima kasih dan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala serta satu rasa seronok. Seronok tu sebab penyakmat Allah. Ya. Jauh sekali daripada na'udzubillah, rasa ujub, beria, takabur, sumah atau sebagainya. Tidak. Semalam kita tengok ya yang berkongsi tanyalah ustaz di Facebook mm -hmm. 5500 shares masya-Allah masya. Masya ya 5.5k shares jadi alhamdulillah kenapa saya sebut begini ilmu-ilmu yang dikongsikan dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru paling paling kurang pun dia menjadi pencetus spark mm -hmm. ya kalau kita tengok api tu sebelum dia dinyalakan dan memberikan cahaya kepada orang lain, dia ada spark tu, percikan pertama itu. Jadi tanyalah ustaz ini ialah satu ruang di mana mereka dapat banyak maklumat dan informasi. Termasuk nak jawab soalan yang keenam daripada saudara Asyai ni. Laki-laki ke perempuan tak pasti Masyarakat. tapi Asyai lah nama saja yang diberikan. Dia kata dalam syurga tu ada musim ke tak? Hmm. Derian ada tak? Ha kan. Sebab pada dia yang dia rasa sedap tu adalah derian. Pada dia dia tak rasa lagi buahan syurga yang lain. Sebab tu kita ni hanya akan berkata kepada sesuatu hukum ataupun nilai ya berdasarkan kepada apa yang kita lalui. Kalau orang tu tak pernah makan derian, dia mesti akan kata buah-buah lain lebih sedap. Dia akan kata buah apple paling sedap. Dan dunia ni buah apple lah paling sedap. Mm. Ataupun dia kata buah kurma paling sedap. Ataupun dia kata buah tin paling sedap. Ada yang mai dia kata buah pisang paling sedap. Mm. Itu pada penilaian dia. Dan penilaian manusia ini disebut sebagai subjektif. Mean subject to. Apa yang dia rasa dengan izin ya? Akan tetapi bila masuk dalam syurga. Oh, Masya Allah. Ya. al Allah subhanahu wa ta'ala lakum fiha fakihah bagi kamu semua yang akan balik mewarisi syurga buah-buahan yang kathirah banyak sungguh buah kamu nak buah apa? Hmm. kamu nak buah apa? dan buah-buah tersebut tidak seperti dunia so saya bagi tahu lagi sekali ya tidak seperti dunia jangan kita anggap buah derian bila makan dalam syurga dia panas tak ada tak ataupun dia ada buruk-buruk tak -buruk, ada tak ada tak dimakan ulat tak dimakan ulat atau tak kira lah Blackton ke IOI ke ya ada orang sebut 101 sebutlah apa-apa nyanyi Drian ya ya ataupun Musang King ke lepas ni ada King Kong kata sebagainya lagi dahsyat dalam syurga sebab apa wa minha ta'kulu daripada buah-buah itulah kamu makan yang tidak memudaratkan kamu mudah-mudahan kita terang benderang bahawa jangan kita ingat syurga itu bandingannya dengan ada di dunia ini hanya manusia berfikir dengan tanggapan-tanggapan sedangkan Allah Maha mengetahui untuk memberikan yang terbaik kepada hamba-hambanya yang saleh wallahu a'lam Allah jadi saudara sekalian jelas kepada kita sebenarnya di dalam syurga tu ada pelbagai jenis buah-buahan bukan hanya ada pesta durian saja lapan ustaz kalau syurga tu macam-macam <laughs> pesta buah semuanya ada insyaallah Insya Allah. jadi saudara sekalian mudah-mudahan menjawab persoalan daripada al-syal tersebut jadi kembali kita bertemu pada pagi ini dalam rancangan Tanya Log Ustaz Biar Tahu Jangan Kiru topik berkaitan dengan silibus, tafsir dan taranu menerusi surah Az-Zukhruf ayat 72 hingga 75 Alhamdulillah mudah-mudahan pertemuan kita selama sejam pada pagi ini sudah pun uh, mendapatkan ganjaran dari Allah dan juga menjadi salah satu cara untuk kita nak merancang kehidupan kita sebenarnya agar setiap perjalanan kehidupan kita ini menjadi satu perjalanan yang dirahmati dan juga dipandu oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi sudah betul sekalian, ada sebarang persoalan dengan topik berkaitan topik kita pada pagi ini, jangan lupa untuk mengikuti mesej terus di talian yang tertera di kaca televisyen anda insya-Allah. Jadi ustaz kita nak teruskan persoalan ustaz. Silakan. Uh, jadi kita nak teruskan persoalan berikutnya daripada Facebook daripada Puan Sah Ziatu Sidik. Assalamualaikum ustaz dan naim. Assalamualaikum warahmatullahi. Ayat yang ke-73 ketika di akhirat terbahagi kepada tiga golongan. Namun yang selamat adalah golongan ashabul maimanah dan golongan as-sabiqun. Apakah nikmat jenis buah juga tidak sama bagi dua golongan yang selamat ini? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih ustaz dan dai. Hashtag biar tahu Jangan keliru Wah wow, Ustaz Adakah perbezaan-perbezaan Ni'mat Ustaz Bila mana berada di syurga Bagi level-level tertentu ni Ustaz Baik Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Cerita tentang syurga ni Ialah benda yang cukup diteringinkan Bahasa waktu itu, minta maaf pada guru bahasa ya. Benda yang diimpi-impikan Dicita-citakan oleh makhluk Nama manusia Nama manusia Sebab apa? Malaikat dia tak heran lah Malaikat dia tak heran Iman malaikat ni dia statik Setik. Dia, dia straight forward. Sebab apa? Dia memang tak reti nak derhaka pada Allah. Tapi manusia ni dia ada up and down. Dia ada Yazid bertambah. Yang kurs dia akan berkurang. Maka diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala motivasi. Untuk manusia terus buat benda yang baik. Good deeds ya. Amal yang disebut salih itu baik dalam bahasa Arab. Ya. Dalam bahasa Melayu, baiklah kelawannya ialah talih yang bu, yang buruk. Maka bila kita lihat tu kita akan tanya macam-macam Macam-macam lah. kita tanya tiga golongan, empat golongan, ke lima golongan, ke macam-macam. Tapi pasti satu benda sahaja. Jika di dunia ini kita mengikuti ajaran yang benar, yang sahih daripada Nabi hmm. Sallallahu Alaihi Wasallam, ala wa wa mengikuti apa yang Nabi wariskan kepada ahli keluarga dan para sahabatnya, hmm dan apa yang diterima oleh golongan tabiin diikuti tabiut tabiin salaf khalaf sampai mutaakhirin ha kita hari ini selama itulah kita pegang eh? dan tiada sebarang kesesatan dan distortion yang berlaku ya pengherotan dalam pembawakan agama esok mereka akan menjadi ashabul jannah sebenarnya pengikut, penghuni, puak-puak yang akan memasuki syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ia disebut memang disebut dalam suratul Waqi'ah, Ashabul Shimal, Ashabul Yamin, Ashabul Maimanah dan sebagainya. Mm -hmm. Itu adalah antara gelaran-gelaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi kelompok-kelompok yang selamat. Mm -hmm. Ya, ada kelompok yang selamat itu satu ketika nanti diberi oleh Allah pilihan memasuki pintu syurga hmm. yang namanya ar-rayyan. Untuk siapa? Untuk orang suka puasa. Lissa imin. Untuk orang yang berpuasa. Tidak akan memasukkinya. Melainkan mereka yang banyak berpuasa kepada Allah SWT. Ada orang yang puasa hanya Ramadan. Bulan-bulan yang lain dia tak puasa. Hmm. Tapi tak pernah derhaka kepada Allah SWT dan menjaga akidahnya kesahihannya itu terpelihara meninggal husnul khatimah ya Allah terima segala amalan-amalan baiknya dan penurhakaan tak berlaku jika berlaku pun dia seorang hamba yang cukup bagus sebagai pendosa apa dia pendosa pun bagus kan bagus bila dia buat salah dia cepat-cepat minta ampun dengan Allah taala astaghfiruka ya rab astaghfirullah rabbi wa atubu ilaih maka tempat kembalinya ialah neraka. Itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala yang mesti kita imani dan kita yakini bahawa Allah tidak akan menzalimi kita selama mana hamba itu tidak pernah menzalimi dirinya sendiri. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Jadi itulah betapa rahmat dan juga rahmatnya sifat Allah Subhanahu wa taala dan juga rahimnya sifat Allah Subhanahu wa taala walaupun kita melakukan dosa namun pendosa yang baik itu adalah pendosa yang cepat bertaubat dan insya-Allah mereka yang bertaubat ini akan kembali juga untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala ala, hmm. alamin. Jadi Ustaz, kita nak menyebut Ustaz daripada ayat yang ke-73 ni berkaitan dengan buah-buahan di dalam syurga Ustaz. Hmm. Ustaz, ada tak Ustaz buah-buahan syurga yang telah pun kita dapat nikmati dekat dunia ni Ustaz? Silalah Ustaz. Baik, minat sungguh dengan buah no? oh, Bagus-bagus, minat dengan buah ni bagus kalau kita belajar tentang nutrisi ya dan alhamdulillah Allah bagi peluang saya belajar khusus. Bahkan saya jika menontonlah pagi ini selain daripada ayah anda, bonda, mak ayah kita, mak ayah saya, mak ayah cak, mak ayah kita semua ya turut menonton juga pagi ini datuk-datuk, nenek-nenek, adik kakak abang rahimakumullah di celah-celah itu. Saya berharap sungguh yang turut menonton ialah guru kami. Saya nak merakamkan terima kasih Dr Andrea Chin, ya yeah? uh, seorang so yang kita doakan satu hari sampai betul-betul hidayah Allah Subhanahu mm -hmm. Wa Taala bertunjuk dan taufik kepadanya. Saya ketika mengikuti kuliah-kuliah nutrisi daripada beliau, mm -hmm. eh, yang disebut oleh beliau Ialah buah-buahan yang dirakamkan dalam Quran secara khusus dan buah-buah itulah sebenarnya buah yang hadir dari syurga ke dunia. Mm -hmm. Antara jelas ialah buah yang namanya nakhl. Nakhl. Apa dia nakhl? Date. Apa dia? Oh, oh. Kurma. Ha, bahasa kita kurma, ya. Itu adalah antara buah syurga hadir ke dunia. Lagi zaitun. Ya, lagi tin. Lagi talh, pisang. Ya, talhun disebut dalam suratul Al-Waqi'ah, ya. Kemudian apa lagi? Rumman delima orang selalu lupa lagi. Apa dia? Agak-agak lah. A'inabun. Aina. Atau disebut dalam kalimah jama' A'nab. Kemudian, Sidr. Buah sidir. sidir. Ha, apa dia? Buah sidir. Oh, ha, oh, bidara. Oh, bidara. Buah bidara. Masya Allah. Tabarakallah. Ini antara benda yang pada pandangan manusia, oh buah ni main pada dunia saja, jadi di dunia saja. Tak. Akhirat esok bahkan lebih Hebat, lebih cantik, lebih bernutrisi lagi. Akan tetapi satu hikmah ya. Ada kita tak suka makan di dunia buah-buah tu. Antaranya disebut buah apa? Zaitun. Buah zaitun ini dia mempunyai rasa yang sangat unik. Kalau kita ambil buah tu, kulum dulu tak rasa apa. Mula kita gigit saja, dia akan sampai ke hujung pangkal lidah tu pahit kat situ ada hmm. mula rasa pahit. Hmm. Kalau dia letak di hujung rasa manis tak ada? Ya. Hmm. Tapi pahit itu jadi ubat. Dia bukan takat pahit saja. Kalau takat pahit saja itu rasa yang tidak betul. Hmm. Itu rasa yang kalau dia masuk pertandingan hmm. minyak zaitun dunia dia tak akan menang. Dia tak akan menang. Hmm. Sebab apa? Dia mesti seimbang. Dia ada rasa buah, hmm. dia ada rasa lemak, dia ada rasa pedah-pedah hmm. dia ada rasa yang kita sebut sebagai pedas-pedas pun tidak juga hmm. ya dan dia ada rasa pahit hmm. rasanya itu mesti balance seimbang masya-Allah ya dan keseimbangan rasa ini bawa satu nikmat sebenarnya itu satu tamsilan untuk manusia faham bahawa kehidupan ini mesti diimbangkan hmm. ha, orang yang kunun-kununnya mengejar akhirat dia lupa ayat wala apa eh, wala, wala wala tansa nasibaka min ad-dunya kamu jangan lupa nasib kamu di dunia itulah sebenarnya satu tamthilan untuk kita ambil peluang ini ya kita dah tengok nikmat macam-macam ni disebut buah-buah-buah itu juga adalah satu signal bahawa di dunia ni di situ terdapat manfaat yang sangat banyak untuk oh. kamu insyaallah mungkin kita boleh hurai lagi selepas ini insyaallah jadi ustaz satu analogi cukup cantik ustaz sebenarnya bila menyebutkan daripada buah itu sendiri kita dah boleh belajar macam-macam yeah. tentang ya. kehidupan. Ya. Daripada buah itu sendiri kita dah belajar bahawa kita dunia dan akhirat ini perlu seimbang. Masya-Allah tabarakallah. Mudah Mudah-mudahan memberi kepercayaan buat kita bersama sidang putus sekalian. Jadi itulah di antara juga ustaz kongsikan tadi beberapa buah yang sebenarnya daripada syurga namun dalam syurga nikmat dan juga dietitian ha, dia tu. Ah dia, nilai diet dia tu adalah lebih baik sebenarnya yeah. sidang putus sekalian. Insya-Allah. Jadi sidang putus sekalian kita balik dengan persoalan berikutnya. Ha, kita sudah pun nak memasuki ke ayat yang ke-74 ustaz. Daripada puan Nur Dahlia Biru. Assalamualaikum Ustaz dan dai, Assalamualaikum warahmatullahi. Ayat ke-74, siapakah orang-orang berdosa yang kekal tinggal di dalam neraka jahanam? Adakah mereka ini orang-orang yang menyekutukan Allah dan menolak rasul-rasul utusan Allah? Dan yang kedua, bagaimana dengan orang yang mati dan tidak sempat bertaubat dan berputus asa daripada rahmat Allah? Apakah tergolong dalam golongan pendosa yang kekal di dalam neraka? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Hashtag biar tahu Jangan keliru Dua soalan yang cukup menarik Berkaitan dengan azab neraka Jadi sudah pun kita merasakan Ni'mat syurga ni Mak syurga Sekarang ni Ustaz Kita sudah pun meski kepada Azab neraka ni Ustaz Yang kita minta Agar Allah jauhkan Silakan Ustaz Baik Masya Allah Tabarakallah um, Cantik Soalan ini memang cantik Sangat-sangat cantik Sebab apa Dia Bila kita baca Al-Quranul Karim ini Mesti ada Beberapa perkara Antaranya paling kurang tiga Pertama ialah zahir ayat itu. Teks yang kita baca innal mujrimina fi azabi jahannam khalidun. Itu teks dia. Tapi di sebaliknya itu kena lihat jika kita tidak faham ada terjemahannya. Ada mutarjim tukang terjemah ya. Alih bahasa. Kemudian kena lihat tafsirnya. Ya lebih mendalam lagi kena lihat tadabbur iaitu menjiwai dan menjadikan Quran itu sebagai kompas kehidupan kita yang sebenar petunjuk arah yang tidak akan sesat selama-lamanya apabila ditanya siapa yang disebut ya Khalidun yang dia itu akan uh, abiding eternally dia akan duduk di dalam syur dalam neraka itu selama-lamanya siapakah al-mujrim yang akan kekal dalam neraka Al-mujrim yang kekal dalam neraka ialah mereka yang syirik kepada Allah. Mereka yang kufur syariat kepada Allah. Mereka yang kufur akidah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun begitu ulama berbincang panjang dengan mereka yang kufur nikmat. Ya. Ada kekuatan tetapi mereka tidak mahu tunaikan tanggungjawab agama. Ya ada kemampuan untuk berhaji tetapi sengaja tak nak pergi berhaji sampai surat tawaran sebelum tahun 2020 dapat pergi mm -hmm. lagi musim haji kurang lebih 143 berapa ya 1440 yang yeah, mm -hmm. 440 mm -hmm. maka waktu tu dia tolak contohnya dia tolak dia tak ada hal apa-apa tidak ada kemudaratan untuk dia pergi tak ada istitaahnya sempurna tapi dia tolak sebab apa Ah ha, nanti lah dulu. Nantilah do, dulu. dulu. Orang ini bila ditanya, kenapa tolak? Tak yakinkah, tak terimakah, tak serah dirikah bahawa haji itu wajib, rukun. Dia kata tahu rukun, tahu wajib. Hmm. Tapi, ha tapi itu. Hmm. Ha tapi, hmm. ha, apa yang tapi itu? Hmm. Big question mark, ya. Bukan big why. Hmm. Big question mark. Dia nak buat apa? Ada orang dia kata tak nak pergi haji lah sebab apa? Nak buat dosa bagi puas dulu. Masya-Allah. rabbi wa atubu ilaih. Dia kan begini, saudara dai Luqman Cak kita hmm. dan semua penonton yang dikasihi Allah Subhanahu taala sekalian tanya ustaz biar tahu dan keliru. Universiti kehidupan mengajar kita perkara yang tiada dalam buku teks. Tak ada. Universiti kehidupan mengajar kita rahsia manusiawi yang sebenar-benarnya. Saya alhamdulillah, asyukrulillah, astagfirullah duduk di kalangan mereka yang diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala bagi menelusuri perangai manusiawi ini. Di situ kita jadikan cerminan untuk diri kita. Eh, aku ni <Perfect> macam mana? Ya. Yeah. Ada yang datang bertanya, Ustaz, saya datang kursus ni sekadar nak tahu, Ustaz. Nak tahu apa? Nak tahu saya nak pertimbangkan selepas kursus ni saya nak pergi atau tidak. Masya-Allah ya, <stainIII> Lepas tu pula yang nak bagi kursus haji tu ni baru lepas semalam baru selesai hari tasyrik, mereka dah selesai semua di di Jamarat, semalam mereka buat tawaf tawaf wida' tawaf wada' taw di di Makkah Al-Mukarramah. Jadi Ustaz-ustaz nak -ustaz bagi kuliah ni pula bagi tahu siapa yang dia duduk pernah minum arak maka air zamzam -zam akan bertukar menjadi arak. Takut dia oh. nak pergi merapu merepet hak lah, ustaz-ustaz ni pun tukang oh, ajak ni. Uh -huh. Ya. Yeah. Jadi uh -huh. hadirin rahimakumullah bila kita lihat benda-benda begini kita kena datangkan satu kesedaran. Uh -huh. Apa dia? Taubat. Uh -huh. Apabila hadirin rahimakumullah orang-orang itu dia sedar bahawa ustaz cerita pergilah di sana. Ya. Yeah? Kerana di sana tempat dambaan rindu seorang hamba kepada Tuhan. Dan Tuhan itu bukan tinggal dalam rumah itu. Walaupun disebut dengan nama Baitullahil Haram. ya. Maka ini satu bawakan untuk kita faham. Orang sebegini esok dia akan masuk syurga. Sebaliknya kekallah dia di dalam neraka. Dan untuk ayat yang ke-75. Sedap ayat ini sebenarnya. Mereka yang putus asa dengan rahmat Allah di dunia, mereka juga akan putus asa dengan azab Allah di akhirat. Tapi boleh keluar dah? Tak boleh keluar lagi dah daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Kerana kata Allah Subhanahu wa taala, la yufattaru anhum. Maksud la yufattar tu apa dia? Tidak diringankan pun kepada mereka akan siksaan itu, ya. Tak akan ringan pun, ya wahum fiha mabilisu dan Mereka dalam itu putih asa maka kata dalam tafsiran yang lain maka kata kami tak larak dah wahai malik zabaniyah malaikat penjaga neraka kami tak larak dah kami tak larak dah kata malik zabaniyah kamulah yang berputus asa di dunia dulu rasakan keputusasaanmu di dalam neraka naudzubillah allahuakbar itulah di antara azab-azab neraka yang perlu kita Alhamdulillah sedap untuk sekalian Kembali kita bergabung pada pagi ini Rancangan Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Alhamdulillah di, pagi Sabtu yang penuh barakah ini Kita bertemu kembali Menerusi siaran di TV9 Dekat di hati Mudah-mudahan tertautnya hati kita Di dunia ini Kita juga tertaut hubungan kita Untuk berada di syurga Allah SWT Apatah lagi pada pagi ini Kita membincangkan empat ayat daripada surah Az-Zukhruf iaitu ayat 72 hingga ayat ke-75 di mana menceritakan tentang nikmat nikmat syurga mudah-mudahan Allah berikan peluang untuk kita merasakan nikmat tersebut dan juga ayat yang seterusnya Allah menceritakan tentang azab-azab neraka mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada azab-azab tersebut mudah-mudahan Allah Subhanahu Taala memberikan dan mengkabulkan doa kita untuk sama-sama berpegangan tangan berpimpinan tangan untuk berada di dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Jadi sahabat sekalian kita masih lagi bincangkan topik berkaitan dengan surah az-zukhruf. Jadi sebarang persoalan boleh untuk mengikuti terus di talian tertera di kaca televisyen anda. Dan namun sebelum tu ustaz, kita nak teruskan lagi ustaz. Ha, uh, kali kita telah pun menjawab persoalan yang pertama daripada uh, puan Nur Dahlia Biru. Jadi ustaz soalan yang kedua ni ustaz berkaitan dengan soalan yang kedua ni berkaitan dengan uh, adakah tergolong juga bagi orang yang pendosa-pendosa uh, yang kekal bagaimana dengan orang yang mati dan tidak sempat untuk bertaubat dan berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahuwataala adakah mereka juga tergolong dalam golongan orang yang berada diazabkan di dalam neraka encik silakan bismillahirrahmanirrahim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad alhamdulillah yang sedang menonton tadi tv3 hmm. sekarang ini sedang juga menonton hmm. tv9 syukur jangan ke mana-mana bersedia untuk nak dengar jawapan hadirin hadirat rahimakumullah Sebelum nak pergi ke jawapan yang kedua itu saya nak sambung sedikit lagi. Apa tugas para rasul? Ya. Rasulun ni apa tugasnya? Rasulun ni dia uh, noun, kata nama for person untuk uh, manusia. Jadi rasul ini ialah orang yang menyampaikan, menyampaikan risalah, ya. Dia bawa risalah Allah, dia sampaikan kepada hamba-hamba Allah. Bila menolak rasul artinya tidak percaya kepada risalah. Bila menolak rasul artinya menolak yang maha mencipta dialah yang maha menghantar risalah. Ibarat begini, ya. Yang datang untuk bagi tahu tentang apa yang kita kena buat dalam tanya lah ustaz biar tahu dalam keliru jangan keliru ialah cak kita, cak kita yang suruh dia penerbit kajian kita. Tiba-tiba saya kata, Allah saya tak mahu terima lah ni. kan hmm. saya tak mahu terima sebut Allah juga. Hmm. Kenapa saya sebut begitu? Karena orang-orang musyrikin Makkah, mereka ketika mereka menulis apa-apa perjanjian, mereka tidak akan menulis melainkan di atas sekali surat perjanjian itu bismillah dengan nama Allah. Hmm. Eh itu pasti. Hmm. Ya. Allah saya tak mahu terima. Hmm. Ha. saya tak percaya betul ke? Ah betul ke ha. Dai ni datang daripada penerbit. Pakai dah baju dai tu, bawa lagi logo TV3, TV9, Media Prima segala-bagai hmm. cukup pun saya tolak juga. Artinya saya menolak sebenarnya yang menghantar. Hmm. Itu kena faham Ya, sebab itu wakil-wakil sultan, amir raja membawa sebenarnya titah diraja. Menolak mereka adalah menolak raja hmm. ya. Karena itu kita kena faham sungguh-sungguh tentang benda yang disebut sebagai analogi hmm. untuk kita jadikan dia satu pengajaran dalam hidup kita. Bukan hanya belajar ilmu itu lalu dibuang-buang di tepi jalan tidak. Hmm. Ha. sebab itu bila mereka dah tolak Rasul sallallahu alaihi wasallam hmm. mereka mati. Hmm. Saya suka ayat tak sempat bertaubat. Itu adalah alasan manusia. Hmm. Alasan manusia untuk besok alasan itulah nak digunakan kunun membela dirinya sendiri. Mm -hmm. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala bagi masa yang secukup cukupnya. Allah cipta masa. Mm -hmm. Allah yang cipta masa. Mm -hmm. Bukan terjadi sendiri ya. Kemudian Allah jadikan bagi setiap jam itu 60 minit. Mm -hmm. Dan Allah jadikan bagi setiap minit itu 60 saat. Mm -hmm. Dan bagi setiap saat itu ada lagi dengan izin. A fracture of time. Mm -hmm. Ini kita kena belajar ilmu fizik. Iaitu quantum. Nama ilmu mm -hmm. tersebut ya ruang dan masa maka mengatakan tak sempat satu pembohongan tetapi bila sempat dah terlewat ha ni manusia betul tengok saja firaun firaun sampai peringkat Allah taala pesan dengan nabi Allah Musa dan Harun alaihi wassalatu wassalam idhaba ila fir'aun kamu dua pergilah jumpa Firaun Lepas tu jumpa lawan Firaun. Tak. Kamu kata dengan Firaun itu qaulallaina. <mulis> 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 Bawa firman aku ni sampaikan dengan lembut-lembut, lembut-lembut. Jangan kasar-kasar. Jangan kasar-kasar. Ayat yang lain innahu tara, dia tu cukup melampau. Hmm. Pun disuruh lembut-lembut. Tak mau terima bila dia menyebut asyhadu la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Musa. Mm -hmm. Ha Rasulullah bina ketika mm -hmm. dia terkapai-kapai lemas mm -hmm. di laut Merah Red Sea mm -hmm. ya. Jadi waktu itu manusia akan kata oh aku tak ada n tobat. Boh. Mm -hmm. Sebab masa yang sekarang sangat luas. Mm -hmm. Sebab itu manusia tak ada alasan diberi ruang waktu untuk solat. Saya sebut ruang waktu ya jangan keliru. Ruang waktu untuk solat. Zuhur ketika gelincir matahari. Mm -hmm. Bila berakhirnya gelincir tersebut bayangnya melebihi dua objek. Ini fiqah Imam Muhammad bin Idris Syafi'i. Ya? Lebih sikit, lebih sikit daripada objek. Lebih, maaf, lebih objek itu lebih sikit. Okay? Maka masuk asar. Musafir. Diberi sehingga daripada gelincir matahari hingga terbenam matahari. Panjang dah waktu. Takkan tak ada satu waktu ketika untuk dia salat. Astaghfirullah. Hatta saya pilot Ustaz bawa 18 jam, 23 jam boleh solat dengan cara yang dia sedang bekerja. Sebab itu ada solat khauf, solat dalam keadaan berperang. Tak ada alasan. Astaghfirullah Rabbi wa tubi ilaih. Kecuali manusia tersebut kata, oh aku sibuklah, aku tak sempatlah, aku tak itu. Di dunia dia putus asa. Tunggu akhirat besok pun dia akan putus asa dengan azab Allah subhanahu wa ta'ala. Tak larat dah, tak mampu dah, tak boleh dah. Kamu akan kekal di dalamnya dan terus akan disiksa. Dan kamu akan rasakan selama-lamanya naudzubillah allah allah telah menciptakan ruang allah telah menciptakan waktu namun manusia yang menciptakan alasan untuk Seja. melakukan sesuatu anda ya, sudah putus sekian jadi tidak ada alasan sebenarnya tidak sempat untuk bertaubat melainkan itu adalah alasan dan juga rekaan kita semata-mata jadi sentiasalah kita beristighfar ada masa tambahan pula dalam rancangan-rancangan Ustaz ni ada masa iklan sebentar kita banyakkan istighfar jadi kita sebenarnya nak berhenti berehat sebentar Ustaz ha, jadi jom banyak-banyak kita beristighfar sepanjang mana tempoh uh, iklan tersebut jadi yang kemarin teruskan kekal bersama dengan rancangan-rancangan Ustaz kembali sebentar sahaja lagi insyaAllah Alhamdulillah sudah betul sekalian kembali kita bertemu dalam segmen terakhir untuk episod pada kali ini dan rancangannya dengan ustaz biar tahu jangan ke rumah membincangkan topik berkaitan dengan surah az-zukhruf ayat 72 hingga 75. Akbar. banyak sebenarnya ustaz yang kita dapat pada pagi ini pada empat ayat yang pendek-pendek sahaja tapi maksudnya dan juga pencerahan serta uh, penerangannya itu cukup panjang dan juga cukup uh, orang kata mampan Ustaz pada pagi ini Allah alhamdulillah. Allah. Jadi saudara-saudara sekalian terima kasih kerana kekal setia bersama kami sehingga ke saat ini mudah-mudahan Allah SWT merahmati kita semua. Amin ya rabbal alamin. Jadi Ustaz, kita nak beralih dengan persoalan berikutnya di dalam Sembilan. saki baki masa yang masih tinggal untuk episod pada hari ini iaitu soalan yang berikutnya daripada Kak kita. Ha. Iaitu Assalamualaikum Ustaz Da'i serta kru tanya Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ayat 74 dan 75. Apakah maksud sebahagian petikan ayat menyebutkan tidak diringankan azab mereka sedangkan azab yang paling ringan pun tidak tertanggung? Dan soalan yang kedua, sering diceritakan tentang golongan munafik. Apakah langsung tiada pengampunan buat mereka andai ada di kalangan ahli keluarga atau sahabat yang beriman merayu kepada Allah agar mereka diampunkan? Dan soalan yang ketiganya, apakah ada perbezaan yang jelas tentang sesuatu kemunafikan? Di kalangan umat terdahulu. Dan umat di zaman ini. Mohon pencerahan dari Ustaz. Terima kasih. Kadang-kadang. Ya, Banda Tasik. Putih Rawang. Selangor. Satu soalan. Tiga soalan yang cukup menarik. Dan juga mungkin memberikan keinsafan. Untuk kita semua Ustaz. Tentang munafik. Yang kadang-kadang kita sendiri pun tak sedar Ustaz. Tentang kemunafikan tersebut Ustaz. Silakan Ustaz. Baik. Cukuplah lima belas soalan. Masya, Masya Allah, Tabarakallah. Masya ta yang pertama cerita tentang azab. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya? Ringan azab. Masya-Allah sedangkan azab yang ringan itu pun amat pedih. Hmm. Macam mana tu ya? Hmm. Hadirin rahimakumullah, sebagai satu benda yang kita boleh gunakan akal berfikir walaupun segala siksaan itu tidak akan tergambar di mata kita dengan apa yang berlaku di dunia. Di sana sangat-sangat dahsyat, sangat-sangat dahsyat. Saya nak menjawab yang kata azab yang ringan pun sangat pedih ya dengan bawa satu metafora permisalan yang dibuat oleh almarhum Muhammad Ali hmm. ya Johan kira hmm. legenda kickboxing ni hmm. kickboxer ni dia legenda hmm. ya almarhum Muhammad Ali rahmatullah hmm. alaih bila dia telah masuk Islam hmm. waktu tu dia muda lagi hmm. ya segak lagi ya kuat hmm dia ditanya dalam satu sesi temu bual hmm. apa yang dia suka bawa hmm. apa yang dia suka bawa dalam hidup dia ya dia kata sekarang ini aku suka bawa mancis hmm. kerana setiap kali aku teringin untuk balik kepada kekufuran dan kemaksiatan hmm. aku akan nyalakan mancis itu hmm. setiap kali mancis itu tengah sedang bernyala hmm maka aku akan gunakan dua jariku ini jari telunjuk dengan jari ibu aku padamkan mancis itu setiap kali aku padam mancis itu aku rasa sangat pedih aku rasa sangat pedih pedih itu baru api kecil dunia dan pedih itu aku akan selalu rasa bila aku teringin nak balik kepada zaman kejahilanku Itulah yang membawa kepada aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala untuk derhaka kepada Allah kerana orang yang derhaka pada Allah akan membawa kebencian Allah padanya hmm. orang yang Allah benci tiadalah rahmat Allah padanya dan orang yang tiada rahmat Allah duduknya bersama para pendusta penderhaka dan orang yang kufur hmm. itu yang cerita dia hmm. bila nak cerita azab ringan pedih-pedih sutara mana ya ada jawapan setengah guru-guru kita jawapan macam lawak-lawak. Hmm. Tapi seronok untuk kita fikirkan. Hmm. Seronok tu apa? Dia menjana minda kita. Ala dia kata ringan saja pun, baik. Ringan eh. Balik rumah nanti dia kata nyalakan penunu dapur tu. Hmm. Okey, nyala. Berapa lama nyala? Ah tak kisahlah 5 10 minit cukup. Hmm. Tak payahlah sejam dua jam. Lepas tu tutup kalau tak nak membazir jerang air atas tu jerang air hmm, hmm. siap tutup ya alihkan air tersebut hmm. api dah lagi hmm, tak ada api dah lagi hmm. dah padam kan hmm. ikut ikuti tak ni cerita ni kau tertidur ter ha? waktu tengah <laughs> ikuti okey tutup ni duduk atas penunu tu Allah api tak ada dah api dah padam dah panas tu ada lagi panas tak tu tak? masih ada ha, itu satu didikan untuk manusia jika manusia mahu gunakan akal kalau mahu tak mahu gunakan akal dia kata alah tak ada apa lagi-lagi orang lawyer buruk orang lawyer ni boleh berkhidmat di mahkamah sama ada dia jadi peguam bela atau peguam syara ini tak buruk terus lawyer dia alah neraka jahanam dia kata masuk besok apa boleh buat neraka tu dah jahanam dah ha, esok masuk dalam tu rasakan takut gini takut gini ni kita cuba fikir ya dibakar dalam botol. Guru kami pernah jawab dulu, almarhum Syekh Abdul Hamid Tahir. Kamu esok jangan buat lawak bodoh dia kata dengan Allah. Esok kamu dibakar dalam botol. Oh, bakar. Ya Allah jangan bakar aku. Allah Taala katakan jawab esok ni aku tak bakar pun engkau aku bakar botol. Nasib engkau duduk dalam botol tu. Ambil. Ambil engkau obat. Kemudian yang kedua, cerita golongan munafik ini. Kenapa teruk sangat munafik ini disebut fiddar kil asfali minan nar mereka akan duduk terkebawah daripada terkebawahnya neraka Allah Subhanahu taala kenapa kerana mereka dusta Allah dusta manusia dusta segala makhluk hadapan ini bertopengkan keimanan kepada Allah Subhanahu taala Naudzubillah min zalik lagi dahsyat munafiqin ini ialah iblis yang menyembunyikan tanduk besarnya di dalam lilitan soban hmm. Oh lilit serban bukan main. Dan menyembunyikan ekor panjangnya di dalam jubahnya. Ah hmm. uh, orang nak tengok jubah, uh, orang nak tengok ekor soban dia tu. Hmm. Dia sembunyi ekornya yang Bercabang-cabang di dalam jubahnya Ini munafiqin Depan Rasulullah ya Rasulullah betul, ha, betul. Dalam hati kau penipu semua ni oh. Orang ni dia bukan takat dusta Allah Dia dusta Rasulullah oh. Dia bukan takat dusta Allah Sang Pencipta Dia dusta manusia Yang ditunjuk di hadapan itu keimanan oh. Tapi dalamnya kekufuran kepada Allah SWT oh. Selayaknya mereka duduk terkebawa Orang kapi dia jelas tunjuk dia kapi yeah. mm -mm. Jelas tunjuk Abu Jahal Abu Lahab Jelas tunjuk aku memang lawan Ini dah Ini aku ikut Aku ikut Perang datang perang Uhud Dah lari Datang perang Apa namanya tu Perang Khandak Perang Azab ya Lari Duduk sebelah musyrikin Makkah Ini puak-puak pembelot kepada Allah Dan pembelot kepada Rasulnya Pembelot ni artinya apa? sewaktu so, senang bersama datang ujian lari ni dapat panggil pembelot ya awal-awal perjuangan sama datang hujung-hujung nak telan orang yang sama-sama berjuang dengan dia sama-sama berniaga -sama elok-elok tengok satu syarikat ni untung lebih daripada aku ah aku bekal barang aja aku nak telan dia sekali dia pengedar barang aku hmm. ini satu benda kejahatan yang esok nerakanya neraka terkebawah. kecuali datang dia sempat bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan cerita nombor tiga dia kata apa beza munafik dulu munafik sekarang ni beza tak ada beza sama <laughs> zaman berubah ya watak yang sama watak antagonis itu sama Firaun dahulu dengan Firaun moden tetap Firaun tetap Firaun ya Cuma dulu Fir'aun itu dia secara monarki. Fir'aun hari ini secara lantikan. mungkin jadi macam tu. Fir'aun dahulu dia buat jahat, dia sendiri buat. Fir'aun sekarang dia boleh upah orang buat jahat. Jahat tetap jahat. Ya? Kufur tetap kufur. Jadi apa beza Abdullah bin Ubay bin Salul dengan munafikin pada hari ini? Tak ada beza. Hanya rupa saja manusiawi tapi jiwa kesyaitanan dan keiblisan. Na'udzubillahimin zalik. Mereka ini lebih teruk daripada binatang-binatang ternakan ulaika kal an'am jangan berhenti kat situ balhum adal bahkan mereka lagi sesat daripada binatang ternakan tersebut Allahu akbar Allahu akbar mereka berpakaian tetapi menelanjangkan kekufuran mereka dilihat oleh Allah binatang tak berpakaian memang tahu dia tak berpakaian kalau kita tengok kebau pakai jubah oh. Kiamat dah. Dia masuk pertandingan Ustaz. Astagfirullah. <laughs> Allah Akbar. Jadi mudah-mudahan punya. Jadi Ustaz, satu Ustaz persoalan daripada kaiat kita tu. Ya. Berkaitan dengan bolehkah kita minta pengampunan bagi orang yang dah meninggal yang munafik? Ustaz? Orang yang dah meninggal yang munafik. Hmm. Hadirin rahimakumullah. Orang tu taubat tak? Hmm. Itu je. Hmm. Keyword dia orang itu bertaubat atau tidak. Hmm. Jika dia bertaubat, aku aku insaf ya Allah, ampunkan aku ya Allah. Seperti orang-orang yang peringkat awal dia nak bermain-main dengan Rasulullah. Ya. Akhirnya dia melihat kebenaran. Lepas tu dia taubat. Ya, taubat. Dia kata, Ya Allah, aku dulu aku permainkan agama. Sekarang tidak, aku perjuang betul-betul. Ya, dulu aku hidup dengan kepura-puraan. Nama saja Islam, tapi kehidupan cara kufur. Tapi sekarang tidak. Nama aku Islam, kehidupan aku, aku memaknakan dengan pengertian Islam sebenarnya. Kemudian dia meninggal. Ya, selayaknya dia mendapat ganjaran yang baik. Dan jika dia meninggal sempat, sebut-sebut sempat, ya, sempat, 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 ruang masa luas. Ya. Aku mohon ampun, Ya Allah. ya La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku menyesal, aku menyesal. Ya, keluarganya, mereka yang berjuang bersama-samanya dulu, akan sempat memberikan syafaat kepada dia. Balik kepada hadis Imam Muslim tadi yang bagi tahu mereka dulu jihad sama-sama. Sebelum hmm. tu buat dosa. Ya, ada kemunafikan mungkin, kefasikan. Tapi mereka taubat. Hmm. Mereka solat bersama kami, puasa bersama kami. Allah kata, pergi ke neraka. Hmm. Tarik mereka. Masuk ke dalam syurga. Aku ampunkan dosa-dosa mereka. Hmm. Wallahu ta'ala a'lam InsyaAllah mudah-mudahan menjawab persoalan-persoalan berdekat ya, Jadi Ustaz Sebenarnya kita sudah berada di penghujung rancangan Jadi Ustaz akbar. Ya, Allah Allah Pantas sebelum lalu Dua hari sudah pun kita bersiar langsung pada pagi ini yeah. Jadi Ustaz sebagai so, penghujung ni ustaz sedikit kesimpulan pada ustaz daripada apa yang kita dah pelajari daripada ayat daripada semalam daripada ayat 68 hinggalah pada hari ini ayat yang ke-75 ustaz silakan bismillahirrahmanirrahim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad allah menceritakan kepada kita akan kehidupan yang kita lalui di dunia yang sifatnya hanya sementara dengan kehidupan yang kita pasti akan tempuhi dengan keadaannya kekal nan abadi khalidina fiha abada ada dua kat situ khalidina fiha abada kekal di dalamnya selama-lamanya mungkin orang akan faham kataan kekal itu ada tahun-tahun tertentu tiadalah masa yang disukat pada waktu itu kerana yang muda akan terus muda yang mendapat nikmat akan terus merasai kemewahan dalam syurga yang kenikmatannya tidak terperik yang disiksa dalam neraka Dilihat siksaannya itu Adakah sampai tempoh Selesai dengan dosa yang dia lakukan Jika telah selesai Allah telah pun mengampunkan dia Dan memberikan dia merasai Ni'mat negeri abadi Yang baik-baik elok-elok -baik, iaitu syurga Ya Banyaklah proses dia Ada yang kita dengar macam mana-macam mana Akan berlaku dan dimasukkan dalam syurga Hadirin rahimakumullah Soalan kita Nakkah kita dalam ketika kehidupan di dunia ni rasa susah? Siapa pun secara fitrahnya dan kewarasan akal menceritakan, kami tak nak. Mungkin seseorang itu disuruh dia berada di tengah-tengah panas dengan suhu 50. Contohlah 50 darjah. Kita 30 pun dah tak tahan dah sedangkan suhu bilik 27 aja ya. Ini 50. Dengan satu janji selepas 50 darjah ini aku akan pastikan kehidupanmu akan sentiasa berada dalam penyaman udara selama-lamanya. Hadirin rahimakumullah. Yang kita nak bagi tahu kewarasan akal manusia tidak akan terima. Jadi Kenapa kita Menak susahkan diri kita menjadi orang yang sengaja derhaka pada Allah Sedangkan Allah bagi peluang untuk kita jadi hamba yang taat hmm. Ingat ujian ini hanya untuk melihat kesungguhan kita jujur dengan Allah Dan ikhlas dengan Allah Sedangkan kemunafikan itu juga ujian Untuk melihat kita derhaka dan mempermain-mainkan Allah Astaghfirullah Rabbi Wa atubu ilaih Wallahu a'ala InsyaAllah Jadi mudah-mudahan Dengan ringkasan Kesimpulan tersebut Memberikan panduan Buat kita bersama Untuk terus mengejar syurga Yang mudah-mudahan Kita mampu Untuk mencegah diri kita Daripada azab neraka Amin Rabbil Alamin Jadi Ustaz Kita sudah pun berada Di penghujung rancangan Sedikit bacaan doa ringkas Pada Ustaz Mudah-mudahan Allah berkati Pertemuan kita Selama dua hari Semalam dan juga hari ini Ustaz Silakan أعوذ بالله السميع al-'alim الشيطان الرجيم بسم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد يا كريم يا ارحم الراحمين كم مهن فدموا دن كبركة القران كلموا ين يا الله ampunkan segala dosa kami yang kami lakukan dengan tangan ini dengan lisan ini dengan seluruh anggota tubuh yang engkau pinjamkan ini ya Allah ampunkan ayah dan ibu kami ya Allah dua wali wali karamahmu ya Allah tidak akan kami kenal mentari dan bulan jika tidak sebab mereka berdua ya Allah ampunkan mereka seampun ampunnya wanita yang pernah kami tumpangi rahimnya, yang pernah kami minum susu dari badannya, yang pernah memeluk kami dengan penuh kasih dan sayang. Ampunkan ayah yang nama kami dibintikan dibin dengan namanya, yang keringatnya tumpah ke bumi untuk membesarkan kami, Ya Allah yang mana dia guru pertama ajarkan kami asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah ya allah ampunkan seluruh yang sedang menonton ini muslimin muslimat mukminin mukminat amnya ya allah pelihara malaysia ibu pertiwi bumi bertuah ini ya allah ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. Amin Amin Rabbil Alamin Jazakallah khairan kathirah Ustaz. Ya atas bacaan doa Dan mohon dihalalkan Segala ilmu yang dilimpah Sampai kami selama dua hari ini Sama-sama Mudah kami dapat jadikan yang Sebagai pedoman kehidupan kami Ustaz Ampun maaf juga di pohon daripada semua Sama-sama Ustaz Jadi insyaAllah sudah betul sekalian Mudah-mudahan kita bertemu lagi Jadi jangan lupa untuk saksikan Rancangan Tanya Ustaz pada esok hari Bersama dengan moderator kita Da'i Hakim Dan juga ahli panel kita Profesor Madia Dr. Muhammad Suki Osman Dengan topik Berkaitan dengan Silibus Akidah Iaitu Asma'ul Husna Nama-nama Al-Qadir Al-Muqtadir, Al-Muqaddim dan juga Al-Muakhir. Jadi selamat datang sekalian saya Dian Lukman. Mohon maaf sekiranya ada sebarang kesalahan tutur bicara sepanjang tempoh kita bertemu dalam dua hari ini. Semoga kita bertemu lagi di lain episod Rancangan jangan tanya ustaz biar tahu jangan kiru akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi